So kita akan buat celebrate birthday Emma untuk yang 23. Kalau nak tahu apa yang kita prank, jom kita tengok. Ha, sebenarnya wartawan ni adalah kru produksi meletup sahaja dia nak buat kacau. Jom kita tengok reaksi Emma. Dia cuma minta respect majlis Emma Avengers. Ha, itu je. Lepas nanti, eh. Tak perlu beri perkembangan terbaru. Sorry, apa hal tengah-tengah interview tiba-tiba blackout pula ni? Naya, betul lah. Apa hal? Oh, surprise! Happy birthday, Emma Maimbos! Sebenarnya memang tak expect lah. Jujur memang sangat-sangat tak expect sebab yang you nak tanya tu I tak suspense sangat. Yang tak payahlah, tak payahlah. Yang dia tu real gila lakonan dia. First Emma cakap terima kasih kepada semua Emma Avengers yang datang. Terima kasih kepada semua rakan-rakan artis Emma yang datang, yang sanggup datang walaupun shooting busy. And thank you kepada media yang datang, and thank you kepada Meletup yang sudi pun meletupkan Emma malam ni. Macam ni Emma best tak kena prank tadi. Okay, Mira nak wish dekat awak happy birthday. Selamat panjang umur. Dan saya ucapkan selamat menempuh kejayaan yang berganda-ganda. Selamat!